microbit, sebuah microcontroller yang boleh digunakan untuk pelbagai jenis kegunaan dan projek. Daripada mencipta permainan dadu, mengawal robot hingga mencipta projek yang lebih kompleks. Tetapi dengan mikrobit, semuanya sangat mudah di mana ia boleh dipelajari oleh pelajar sekolah menengah mahupun sekolah rendah. Terima kasih kepada pelbagai fitur tersedia yang mudah diakses dan kemudahan mengkod program dengan hanya menggunakan MacCode Block. Pada tahun ini, Microbit Innovation and Robotic Competition akan diadakan bagi membuka peluang kepada pelajar sekolah rendah dan sekolah menengah untuk menunjukkan kreativiti dan inovasi mereka melalui platform Microbit. Mari bersama-sama sertai mIRC dan salahkan inovasi anda.